Awak ni, kalau nak buat keputusan tu fikirlah betul-betul dulu. Awak tahu tak tempat awak nak pergi tu Pakistan? Maksud tak? Eh, bukan main-main tau, bahaya. Saya minta tolong awak untuk yakinkan papa tu saja, tapi kalau awak tak lewat dan tak apalah. Awak ni kalau bercakap boleh macam orang waras sikit tak? Insya-Allah tak akan ada apa-apa, okey? Awak cuma doakan saya saja. Sarah,